Kita memang nak owner kalau boleh. Kita tak, kita syarat dia mesti owner yang angkat telefon tu, tak boleh hadir, tak boleh apa. Jadi sebab tu sebenarnya SKMM tau. SKMM mewajibkan SIM card mestilah nama sendiri, pengguna tu sendiri. Sekiranya apa-apa berlaku pada diri sendiri, kita dah tahu dah detail maklumat seseorang tu melalui telefon sahaja. Betul. Ah, sekiranya macam nilah. Dia efek macam ni. Mana tahu anda pemenang, kita call bukan anda pemenang, bukannya pemilik SIM tu. Jadi kita memang tak boleh nak bagi. Kita takut orang kata ada isu fraud, tipu. Ha, kita tak nak. Ha, kalau boleh kita nak telus, kita nak bagi betul-betul kepada pemilik dia. Ha, mesti bagi IC dia, dah tengok betul ke pemenang ni. Jadi kita tahu kita bagi hadiah ni kepada orang yang sebetul-betul pemenang. Bukannya kita suka main bagi je, tak boleh. Walaupun anda adik, walaupun anda mak, ayah, kita akan bagi kepada pemilik SIM tersebut, guys.